Situasi COVID-19 di Malaysia semakin memburuk apabila 6,806 lagi kes positif baru dicatatkan dengan 59 kematian. Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan Khairi Jamaluddin mendakwa terdapat satu tuduhan serius berhubung individu bernama Yong Chi Kiong. Bekalan dan fasiliti perubatan di Palestin, terutama di Gaza, semakin mendesak. Laporan penuh di saluran 501 dan esroawani.com.